Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Daiman Besin. Nama kawan saya Pak Faris Ikuan. Okay, hari ini saya nak membina take off 90 cara kedua. Okay, mula-mula kita ambil line garis. Kita ambil line ni 3000. Okay, kita tekan escape. Okay, kita ambil line balik, kita buat balik, kita buat tarik ke atas 3000 juga. Okay, kita skip balik. Kita ambil line, kita sambung sini, ambil sama juga 3000. Okay, kita sambung balik. Kita lukisan yang nombor 2, kita kena copy garis. Okay, maaf tadi ada masalah teknikal sikit. Okay, kita nombor 2 kita kena melukis. Kita kena tekan lebar. Kita kena ambil kopi. Kita tekan line situ. Right click. Okay, kita tarik ke atas. Dalam 475. Okay, kita ambil bawah pun sama 475. 475. Okay. Okay, kita tekan lagi. Kita ambil copy balik. Kita pasang sebelah dia. Right click. Kita bawa naik atas 300. Dan kita buat bawah pun sama 300. Okay, kita ambil copy balik. Kita ambil garisan lain-lain tegak ni. Okay, kita tolak ke tepi. Kita ambil 200. Bagi kita ambil ke sini 200 juga. Okay, seterusnya kita kena ambil circle. Kita ambil tantan radius. Okay, kita tekan klik itu satu, klik bawah satu. Lepas tu kita masukkan nilai 300. Okay, 300. Okay, seterusnya kita ambil. Okay, seterusnya kita ambil circle 3 point. Circle 3 point. Okay, kita ambil klik kat tu satu. Okay, bawah sekali satu. Okay, minta maaf. Kita kena membina scrap. Kita ambil line. Kita kena ambil line ni satu. Ni line atas. Dan kita kena buat line bawah sekali. Line bawah sekali. Okay, kita buat di sini. Okay, kita sama balik. Kita kena buat garis ni. Jai, apa tadi masuk apa? Masukkan garisan titik 3 point. Kita ambil sini. Ambil sini. Lepas tu kita masukkan nilai 950. 950. Sorry ya, tadi ada masalah sikit member saya ni. Okay, seterusnya kita kena trim. Yang mana tak gunakan kita boleh kena buang. Okay, kita kena trim situ dulu. Kita buang situ satu. Kita buang sini satu. Okay, jadilah macam tu baru. Jangan kita ambil sini. Okey dah, kita dah stream dah. Okey, jaya kawan. Okey.
Okay, maaf kita ada sikit lagi kita tak trim tadi. Okay, kita tekan trim. Kita tekan trim. Okay, kita trim. Okay, kita besarkan sikit. Buat sambal bawah ni, ni sikit lagi ni, ni kita buang. Ya, kita sikit lah nak trim ni. Sudah eh. Okay. Okay, jadi macam ni. Haa, kita skip. Kita tekan skip. Eh, dia balik. Okay, cara seterusnya kita mula kena kena buat strap. Mula kita tekan kopi. Kopi. Masukkan nilai yang 50. Atas 100. Atas 100. Yang bawah pula sama juga nilai dia. Mula 50. 100. Betul. Jadi. Sorry guys, ada kesalahan sikit. Kita kena membetulkan sedikit. Kita ambil garisan sini, garisan tengah tu. Garisan tengah tarik sikit sampai ke strap. Okay, cun. Lepas tu kita ambil circle. Circle 3 point eh, 3 point. Kita buat situ garisan dia, tengah situ. Lepas tu kita masukkan nilai 950. Lepas tu kita trim. Right. Kita tanya kat situ. Right ni sekali. Kita trim situ lagi. Trim. Trim situ. Okay, lagi trim lagi. Dia akan jadi bentuk ni guys. Itu pun sama. Okay guys. Kita tengok dulu bentuk dia. Okay. Okay guys, kita ada kesalahan sikit. Kita kena ubah sikit circle tu. Dekat situ. Letak kat atas sikit. Okay, lepas tu kita trim tepi ni. Ada keluar ni. Kita trim. Kita trim guys. Right click sekali. Lepas tu right click sekali. Okay. Cun. Bila kita ambil garisan strap tu, kita tarik sikit tepi dia agak-agak lah. Ikut sesuai dengan gambar. Tarik je mana-mana. Dia akan lebih situ guys. Bawah pun sama. Atas bawah ya. Okay, kita sambung balik. Kita nak buat sudut 15. Okay, kita klik garisan di sini. Kita plan. Kita klik di sini. Kita buat line ini. Masuk. Kita klik line balik. Klik sini. Okay. Kita ambil line. Kita ambil kat situ. Kita klik. Kita tolak kat sini 15. Sebanyak 15. Okay, lepas tu kita buat garisan sebab nak bagi sama dengan bawah. Klik. Okay, kita klik sini. Kita klik bawah sini. Kita klik sini dan kita klik situ. Okay. Okay guys, kita tengah scream. Kita tengah scream. Trim. Menjadi bentuk yang sesuai ya.
Kalau begitu kita delete eh. Okay, terima kasih daripada kami. Yang ada lagi. Oh, lagi. Strap, membuat strap, membina strap. Membina strap. Membina strap, kopi. Okay, kita kopi daripada sini. 50. Ha, kita buat 50. Oh, jap-jap. Ada di selapan sikit. Sekarang ni, sini. Sekarang ni. 50. 50. 100. Ini 100. Okey, kita copy lagi. Kita ambil lah ni. Sama juga eh. Jadi guys, ada kesilapan sikit tadi. Kita ambil copy balik. Kita mau buat strap. Ikut apa? Sama juga yang seperti biasa lah. Macam tadi juga sama. Sama juga yang atas katanya. Yang tadi eh 50 100. Okay, kita nak trim sikit. Eh, kita trim sini je. Eh, ini kita tolak masuk sikit ya. Sama line. Ya, ini kita naikkan sikit je. Oh, sabar sekejap. Yang ni kita nak SK eh. Sini. Yang ni kita tolak sikit kan sekarang. Okey, yang ni kita keluar sikit. Okey, selesai. Lepas tu kita buat ni sama juga macam tadi. Sekarang yang ni ikut agak-agak kita, kita naikkan sikit lah. Okay, sini boleh juga. Terus sini. Terus sini sikit. Okay. Okay, dah selesai. Dah selesai. Tak ada cara. Terima kasih dari kami. Terima kasih dari kami yang bernama Faris dengan Adam. Dah.